Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Berita semasa bersama saya, Syed Samsudin. 1,658 kes curi kenderaan berjaya diselesaikan dengan penahanan 1,225 individu menerusi Oblejang Khas 2023 yang bermula Januari hingga April lepas. Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman maklumkan 847 buah kenderaan yang dipercayai dicuri turut dirampas melibatkan nilai RM19.8 juta. Kesemua individu berkenaan ditahan dalam 1,049 serbuan yang dilakukan di seluruh negara. Sebanyak 6,709 kertas siasatan dibuka bagi kecurian kenderaan dan 639 kertas siasatan berjaya dituduh bagi tempoh 4 bulan pertama tahun ini. JSJ turut menasihati orang ramai supaya tidak meletakkan kenderaan di kawasan yang tidak mempunyai sistem kamera litar tertutup CCTV dan lakukan ujian keberkesanan terhadap sistem penggera kenderaan. Seorang lelaki maut manakala dua anaknya terselamat selepas kenderaan dinaiki terbabit kemalangan di Kampung Layangan Labuan malam tadi. Identiti mangsa yang meninggal dunia disahkan sebagai Abdul Rashid Bahari, manakala mangsa yang cedera, Nur Akisha dan Nur Izzah Batrisyah, masing-masing berusia 8 tahun dan 10 tahun. Ketua Balai Bomba Layangan, Huzman Malikin, mengesahkan mengenai insiden dan memaklumkan panggilan kecemasan diterima pada pukul 8.26 malam. Sebaik tiba di lokasi, pihaknya mengalami kesukaran untuk mengeluarkan mangsa akibat kerosakan teruk pada bahagian depan kenderaan. Mayat mangsa diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut, manakala mangsa yang cedera dihantar ke Hospital Labuan untuk rawatan. Seorang lelaki berusia 38 tahun meninggal dunia akibat lemas di Sungai Pulai Gelang Patah, Johor Bahru. Mangsa CK Munis Paran berada di lokasi bersama dua lagi rakannya untuk beriadah. Komando Operasi Penolong Penguasa Bomba Iqbal Raduan berkata 10 anggota Balai Bomba dan Penyelamat, Pekan Nanas dan Sekudai digerakkan untuk operasi mencari dan menyelamat. Radius operasi melibatkan kawasan sekitar mangsa di lapor lemas, 7 meter dari tebing sungai sebelum pasukan penyelamat di air melakukan pencarian dalam air. Mayat mangsa ditemukan di dasar sungai pukul 7.10 minit malam, 250 meter dari lokasi mangsa dilaporkan lemas. Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri ACP Rahmat Arifin mengesahkan punca kematian disebabkan lemas. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Perkembangan luar negara, misi bantuan peralihan bersepadu pertubuhan bangsa bersatu di Sudan diperbaharui selama 6 bulan. Ia mendapat persetujuan sebulat suara daripada Majlis Keselamatan PBB pada Jumaat. Misi itu ditubuhkan pada Jun 2020 untuk memberi sokongan kepada Sudan semasa peralihan politiknya kepada pemerintahan demokrasi. Pertempuran berterusan di ibu negara itu semalam selepas rundingan untuk mengekalkan gencatan senjata dan meredakan krisis kemanusiaan tidak mencapai kata sepakat. Penduduk Khartoum dan Omar Dumar di seberang Sungai Nil berkata tentera telah meneruskan serangan udara dan menggunakan lebih banyak senjata. Mereka memaklumkan tiada tanda pasukan sokongan pantas RSF berundur. Pertempuran antara tentera dan RSF yang berlarutan sehingga 7 minggu telah menyebabkan 1.2 juta rakyat kehilangan tempat tinggal, manakala 400,000 penduduk lagi mendapatkan perlindungan di negara jiran. Hujan lebat yang melanda beberapa kawasan di Jepun menyebabkan seorang terkorban dan dua hilang, manakala berpuluh-puluh yang lain cedera. Pihak berkuasa telah mengarahkan ribuan penduduk supaya berpindah. Semalam, pasukan penyelamat di Toyohashi memaklumkan mangsa yang maut merupakan seorang lelaki berusia 60-an ditemui di dalam kereta yang tenggelam. Di barat Wakayama pula, pasukan penyelam meneruskan pencarian seorang lelaki dan wanita yang hilang. Agensi Pengurusan Bomba dan Bencana memaklumkan 6 orang parah akibat bencana itu dan 24 cedera ringan setakat pagi tadi. Sementara itu, menurut Tokyo Electric Power Company, kira-kira 4,000 isi rumah di wilayah sekitar Tokyo mengalami gangguan bekalan elektrik. Perkhidmatan kereta api Shinkansen juga digantung buat sementara waktu bagi laluan Tokyo dan Nagoya. Banjir berpunca daripada taufan mawar yang kini telah bertukar kepada ribut tropika. Berita semasa berakhir di sini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam Malaysia Medani.